già. Grave. Sì. Okay. Aiutate. Mau tuh. Takut mua. Sogara beneran. Kemai di tanah kalau mendekan. Hai itu tuh dua. Nyaan itu. Eh, kok ini? Nah, cepetan. Oh. Dadah. Dadah. Neng. Lihat. Lokonya naik, Pak. Enggak. Naik aja nggak gitu. Apa-apa itu anak aja yang nyoba takut-takut mulu. Mana itu? Berani. Udah lama? Yang mana? Enggak tahu, jauh atau jauh. Ya,